Oh. Malaysian Musang Durian. King. Ah, punah lah belainya. 75 kilo. Oh, tu di Malay. 206 ringgit. Tu baru ya. Oh. Punah lah belai tau. Oh, alaskan BTF. Pada ada harga yang 329. Oh, ya. Tu lobster 218 per kilo. Australia. Kemana tu Malay tu pakcik? Hah? Bila tu Malay ya? Banget. Oh. V-Mart. V-Mart. ASEAN Store. Ah, kedai market barangan ASEAN. Asia, yes. Oh, where is the trolley? Oh, there. Ini my trolley. This? Trolley. Fresh durian guys. 500 gram. 55. Tuh, dari Thai pun ya. Ya. Oh, bau ya. Nyamai. Nyamai. Nyamai mungkin nih. Fresh durian. Fresh ya. Bau ya. Bau apa tau? Tau nama tau. Grab. China. Renew. Grab. China. Buah peach ni kan? Untuk peach segalanya. Oh, peach segala. Kayak donat peach. Tak sedap tak? Enggak, enggak teh. Oh. Ah, itu baru donat peachnya. You see? Harga ya di itu. 35. Sekilo. Donat. Ah, mesti buat salad guys. Buah salah. Buah salah. Berapa enggak tahu. Ini ada harga. 500 ke 600 gram. Mana ada harga? Nama? Harga ya? Apa? Buah jambu. Oh, buah favorite aku. Buah jambu, jambu air. Buah jambu air. Sitik jambu lain lah. Sitik. Ha, besar. Jambu air. Yeah. Rose apple. Vietnam. Hari Vietnam. Itu nama apa? Tomato. Tomato tau? Ya, yeah, tomato. Colorful. Tomato. Buah nangka pun bisik. Itu timbang kalau bakau. Timbang? Lagi kita timbang? Ya. Ini yang kurang. Ya, seafood. Seafood dari daging. Ya, beef. Dari daging. Udah seafood? Kan. Oh, kaki manos. Manos. Kaki mana? Ya. Apa kamu makan? Ya. Ya, ketam guys, ketam. Oh,
ketan lama tu, tak kalah. African? African. African golden bread. Seratus lebih sekilo. So, oh, undang. Ciko tu labuh ya. Oh, ya, krep. Ketamnya. Oh, Tanzania. Jauh mai ketamnya nih. Tu baru ya. Bila nak beli tau. Oh, alaskan TTF. Tak ada harga yang 329. Oh ya. Tu lobster 218 per kilo. Australia. Kemana tu Malay tu pakcik? Hah? Lah tu Malay aw. Malaynya nak jalan. Saya ada duit. Malay lagi mandu nak mau kena itu. Oh, tu ah nama tu. Buat kita dia nak. Ambal kurang, bambu, bambu, bambu. Ai, si kerang kaya. Kayak kurang. Oh, nama lain. Apa namanya? Tinggalnya aja. Oh, habis kerang. Alah. Nah, isi kerang tapi kamu duain tak sempat lah. Nih, kayaknya habisnya. Aduh, baru dia menghajar kak memeling itu tadi. Kerang, apa lagi? Kerang mir-mir. Apa lagi? Alah. Ini ada, itu frozen. Aja sendiri. Saya juga ya. Oh, manggis. Mushroom. Kau mushroom besar. Kita selalu beli kita ni. Ya, campurnya ni. Mix. Kasih. Nah. Ah. Lekulat. Okay. Ini asparagus, ne? Asparagus. Malay? Barang ya, tau. Timbang ke banyak? Timbang kalau enggak? Enggak, enggak. Enggak, aku banyak. Ini serai, guys. Serai apa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 100 gram, 3 ringgit, 3 dirham. 4 dirham lah. Ini timbang. Itu sayur. Sayur apa? Kailan ni na? Kailan? Kailan? Oh, kailan sayur. Chai. Mas. Timbang. Pria. Pria. This year? Money? No. Sudah. This one? Which one?
Kakak tu mungkin yang kedirik dengan aku. Tok, buka kamera. Okay. This side. Saya bungai. This side? Paksa jauh dengan ambil dia. Si saya bungai. Dari. Ada sayur bungai. Sayur nama tu. Enggak ada. Tomahawk, 100 lebih ya? Sekilo. Cakwe ya? Nak beli? Kita bisa. Timbal. Nah, ini sih okey. Ya. Tahu. Oh. Okey, kau kita iban. Pucuk, pucuk. 26 dirham. Kena menduk kari. Kari, sup, sudah ya. Zen food. Seperti namanya? Mi kena yang agak chili oilnya. Sedap. Boleh lah. 10 dirham. 10 dirham. Hangat dalam tu. Ya. Excuse me. Okay. Serve heating. Soup spices. Steamboat rempah sup panaskan sendiri. Muji. Oh, produk Malaysia. Ya, Malaysia produk. Berapa dirham lah? Ni? Ayo kusuang ah, Muji. Tahu, Muji. Hari ni tu. Sop mama. Macam namanya. Onion and shrimp. Muji? Tak packaging itu maksud. Tak packaging mana? Ada mana ini? Mom's dry noodle. Nama itu kini? Muji. Muji? Ya. Malaysian Musang Durian. King. Ah, punah lah belinya. 75 sekilo. Untuk di Malay? 206. Malay kerubuang ya. Malay kerubuang.
Mana mereka dah bukanya? Ha, bagi tahu. Bagi aku dah paket. Oh, selalu beli ya. Kami guys. Kak pendak ni. Tu harga asal ya 70 lebih. Dia tahu diskaun 59. Hari belinya sigi saya tak beli beli namanya kulit ya kata. Kamu beli tak? Barang ya. Sigi dua. Sigi. Nak mantuk tengok. Mantuk tengok. Pun boleh lah. Okay. Dapatlah liulian. Liulian. Nah, dah itu sama yang. Okey. Dan. Sayur pun ada saya mana ke? Sayur-sayur. Dah habis. Kangkung. Dan baru kita guys. Baru. Udah tu baru ke? Kadang-kadang bisi sayur mana, tapi tu ada sayur mana. Kadang habis beli orang. Kedai tau. Bursa AC kedai tau. Hangat kedai tau. Ya, boleh kurang jempat isi. Boleh. Boleh bread saja. Kenapa kedai tu hangat mai? Kok mai orang? Ya. Mulai rutin ah. Oh. Saya. Ya. 5 AD. Mama tuangan main. Ada ikon. Eh, ah. Nak kuat sih ya. Ada saya. Ini bread. Hokkaido milk bread. Ada lagi? Dah ada lagi. Puang rempah. Kecap-kecap. Kecap-kecap lagi disi. Apung. Minyak kacang. Aromatic peanut oil. Minyak kacang 50. Kami di 50. 1.8 liter. Tak, beli sikit. Lama-lama nak coba. Beli sikit. Takut ke benda rega tu ya. Tapi lama kami nak kena minyak kacang tau. Ah, tu 58 tu berapa liter? 1,800 sama. 1.8. Lima tu mar ke nah. 58. 48, 450. Beza 8 dirham. Tau.
Boleh guys. Sekali skala. 58 dirham. Nak memakai dirim pun nak acau. Tak daya ke bukai, daya ke perut. Kena orang mi sedap bawah. Oh ya, mak. Mudah ke belakang? Nama ke dia? Tepeket-peket. Oh, kuaci. Kau nak pergi bisa? Kau pergi bisa? Eh. Ram. Bisa. Periuk. Dia periuk. Roti itu tadi nah. Ya, ngangkat sendiri, punggai kamera. Ah yes please. I think yeah, the bigger one. Membership now. Laju ya, titut-titut dah. Laju ya. Selesai sudah. Okay guys, jumpa lagi ya. Thank you. Saya dah kita berangkat barang tu. Berat lagi berangkat. Berat. Belanja mingguan kita pun dah. Ya. Serta seminggu. Belanja seminggu. Belanja anak-anak seminggu. Belanja seminggu pun keras-keras sekarang. Cuma 300. Ah, berapa? Cuma 300. 273. Itu berlalu utai nah berasai. Waktu nanti mau kita 200 kali nak berdua mati. Mana tau? Karena bisik ke datang 4-500. Belanja seminggu. Tak boleh lawak dah. Mahal guys, mahal. Keras sangat. Karena hidup untuk makan. Makan untuk hidup. Hidup untuk makan. Makan untuk hidup. Aduh, hangat ah. Kedainya tadi pun ada saikon eh. Ha? Ya, hangat lah. Tak selain, tak ada saikon. Rosak ikon kedainya.
Okay guys. Okay, anda masuk berita dulu. Jumpa lagi. Jangan